menjalani hayatku merasa siksamu, kubawa wajahmu walaupun diriku jauh. Ya, tanggung jawab sosial korporat Proton merupakan satu agenda yang turut diutamakan selaras dengan prinsip perniagaan syarikat yang telus dan bertanggung jawab. Ya, pada hari ini, Proton akan menyumbang kepada 25 buah organisasi. Mereka akan menerima sumbangan berjumlah RM25,000 untuk tiap tubuhan. Alhamdulillah. Ya, hadirin sekalian. Untuk menerima sumbangan ikhlas daripada Proton, majlis dengan segala hormatnya ingin menjemput yang amat berbahagia Datin Sri Rosmah Mansur naik ke atas pentas diiringi Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali bersama Datin Azizan Hashim. Ya, hadirin sekalian, 25